Bekas atlet taekwondo kebangsaan Ryan Chong Mai Lyun menyangkal dakwaan bahawa pelajar sekolah sukan Malaysia menghadapi kesukaran mendapatkan pekerjaan profesional. Bagi Ryan, bekas pelajar sekolah sukan Bukit Jalil 2005-2006, sekolah sukan telah pun menyediakan segala yang terbaik untuk pelajar-pelajar bagi mengimbangi keperluan antara sukan dan akademik. Apapun beliau berpandangan adalah berbalik kepada diri sendiri dalam menetapkan hala tuju masa depan masing-masing. Sekolah sukan ini adalah benda sangat relevan. Saya boleh cakap sekolah sukan sudah provide kami segalanya. Maksudnya pendidikan, kalau kita kekurangan pendidikan, dia akan tambahkan pendidikan untuk kami. Kalau kekurangan dalam aktiviti sukan, dia akan tambahkan sukan. Dia akan stabilkan dua-dua benda bersama. Ryan mengulas mengenai laporan sebuah akhbar tempatan berhubung nasib buruk yang melanda bekas pelajar sekolah sukan Malaysia. Beliau ditemui pada Majlis Istiadat Convocation Universiti Malaya kali ke-58. Bekas atlet kelahiran Kuala Lumpur itu berjaya menamatkan pengajian bidang sains sukan peringkat sarjana. Beliau kini menumpukan sepenuh masa bidang kejurulatihan. Untuk rekod, Ryan pernah menyumbangkan 2 pingat perak pada 2 temasya sukan SEA, iaitu di Myanmar 2013 dan Singapura 2015.